Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ya Allah ya Rahmanu ya Rahim. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ibu bapa kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ahli keluarga kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa sahabat-sahabat kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ke-20 dalam ayat dan hikmah surah Al-Ahzab, di mana dalam majelis ilmu kita di petang hari ini kita akan mengupas ayat yang ke-50 dari surah Al-Ahzab. Tafsir yang menjadi rujukan utama kita adalah kitab tafsir Ibnu Katsir, dan saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir untuk ayat yang kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Seperti biasa dalam majlis ilmu ini, tuan-tuan dan puan-puan boleh bertanya jika ada apa-apa kemusykilan berkaitan dengan topik yang tengah kita kupas, atau jika ada soalan yang berkaitan dengan perkara-perkara yang lain, tuan-tuan dan puan-puan juga boleh bertanya. Soalan boleh tuan-tuan dan puan-puan tulis di dalam chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan juga boleh terus membuka mikrofon tanpa perlu menunggu akhir pertemuan jika ada apa-apa kemusykilan berkaitan dengan apa yang kita tengah kupas. Tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya. Kita boleh mulakan majlis ilmu kita di petang hari ini dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Ahzab masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, surah yang diturunkan di Madinah selepas Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Dan kita boleh jumpai surah yang mulia ini di dalam Mushaf Al-Quran pada susunan yang ke-33. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah berserah diri kepada ketetapan dan syariat Allah. Ketetapan maksudnya adalah qadha dan qadar Allah. Syariat Allah maksudnya adalah agama, hukum hakam, perintah dan larangan yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam Al-Qur'an, yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk baginda sampaikan kepada umatnya. Ini ayat yang kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, yaitu ayat yang ke-50 dari surah Al-Ahzab. Ia adalah ayat yang panjang, di mana di dalam ayat ini ada 3 perkara utama yang insya Allah kita akan kupas. Perkara yang pertama adalah berkaitan dengan hukum hakam perkahwinan bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, beberapa keistimewaan, beberapa perkara yang Allah Subhanahu wa taala berikan secara khusus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang Allah Subhanahu wa taala bezakan antara baginda sallallahu alaihi wasallam dengan kita sebagai umatnya.
Kemudian yang ketiga adalah kita sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kita mesti mengetahui siapakah diri kita jika dibandingkan dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita memang mahu mengikuti perbuatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi kita akan ketahui bahwa ada banyak perkara yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak boleh diikuti oleh kita sebagai umatnya. Itu di antara perkara-perkara utama yang kita akan kupas dari ayat yang mulia ini. Kita mula akan bahas sedikit demi sedikit mengikut kepada kupasan yang disampaikan oleh Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah. Pada permulaan ayat ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahun. Ya ayyuhan nabi, wahai nabi. Kita telah mempelajari bahwa di antara keistimewaan, di antara kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an tidak menyeru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan menyebut nama. Nabi-nabi terdahulu ketika Allah Subhanahu wa taala seru mereka, ketika Allah panggil mereka, Allah akan sebut nama. Allah akan panggil mereka dengan nama mereka. Ya Adam, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa bin Maryam. Allah Subhanahu wa taala seru mereka, Allah panggil mereka dengan menyebut nama mereka. Tetapi baginda sallallahu alaihi wasallam di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala tidak menyeru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan panggilan ya Muhammad. Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gelaran, dan dengan gelaran itulah Allah Subhanahu wa taala memanggil baginda sallallahu alaihi wasallam. Gelaran ini ada pada nabi-nabi terdahulu, tetapi Allah berikan keistimewaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi penutup, sebagai rasul yang terakhir, dengan Allah hanya menyeru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam Al-Qur'an dengan menyebut gelar baginda sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabi atau ya ayyuhar rasul. Itu gelar, itu panggilan yang Allah Subhanahu wa taala gunakan di dalam Al-Qur'an untuk memanggil baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhan nabi, wahai nabi, inna ahlalna. Inna bermaksudnya sesungguhnya kami. Ahlalna bermaksud kami telah menghalalkan. Inna ahlalna. Sesungguhnya kami telah menghalalkan. Kita sering menjumpai di dalam Al-Quran ayat yang Allah sebutkan perkataan kami, tapi kita faham bahwa maksud dari perkataan kami di dalam ayat itu adalah Allah. Ini karena perkataan kami biasa digunakan di dalam ungkapan bahasa Arab sebagai bentuk ungkapan pemuliaan atau pengagungan. Maka yang menghalalkan adalah Allah Subhanahu wa taala, yang menetapkan hukum hakam adalah Allah Subhanahu wa taala, dan Allah memilih pada ayat ini untuk menggunakan perkataan kami. Sesungguhnya kami telah halalkan laka, untukmu, bagimu, kepadamu, azwajaka, istri-istrimu, allati, yang ataita ujurahun, engkau telah berikan maharnya, engkau telah berikan mas kahwin kepada mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkahwin, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menikah, dan kita semua tahu istri pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah As-Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berkahwin dengan Khadijah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan mahar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan mas kahwin.
Dan itu yang disebutkan di dalam Al-Quran, dan itu yang kita jumpai dalam banyak riwayat sejarah, sehingga tidak berapa tepat jika kita mengatakan bahwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkahwin dengan Khadijah tanpa mengeluarkan mas kawin. Justru Khadijah yang membeli Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak, Allah Subhanahu Wa Taala tegaskan kepada kita bahwa azwajaka, istri-istri kamu, allati ataita ujurahun, yang engkau telah berikan kepada mereka mas kawinnya. Engkau telah berikan kepada mereka maharnya. Maka Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala rahmatan wasi'ah menyatakan kepada kita, Allah berfirman kepada nabinya bahwa dia telah menghalalkan baginya wanita-wanita yang telah menjadi istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama ada perkahwinan tersebut berlaku sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan wahyu, seperti perkahwinan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Khadijah. Ianya terjadi sebelum Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Qur'an kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi perkahwinan tersebut Allah Subhanahu wa taala sifatkan sebagai perkahwinan yang sah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah suami kepada Khadijah. Khadijah adalah istri kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meskipun masa mereka melakukan akad nikah dahulu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam belum lagi dilantik sebagai seorang nabi, belum lagi diturunkan kepadanya Al-Qur'an. Ini karena pada kebudayaan masyarakat Arab dahulu ada satu jenis perkahwinan yang mereka wariskan dari ajaran Nabi Ibrahim. Itu bentuk perkahwinan seperti yang kita kenal sehingga sekarang, di mana seorang lelaki ataupun ahli keluarga kepada lelaki datang kepada ahli keluarga pihak perempuan, meminang anak perempuan mereka, kemudian melangsungkan akad nikah dengan adanya wali, dengan adanya saksi, dengan adanya mahar, dengan adanya mas kawin, seperti yang biasa kita ketahui sekarang. Itu adalah di antara bentuk akad pernikahan yang ada pada masyarakat Arab, meskipun sebelum Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mendapatkan wahyu, sebelum Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diturunkan kepadanya Al-Quran, sebelum Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dilantik menjadi Nabi dan Rasul. Bahkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menegaskan pada diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bahwa semua garis keturunan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mula dari kedua ibu bapa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga Adam, tidak ada satupun di antara mereka melainkan diikat dengan perkahwinan yang sah. Artinya, ibu bapa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berkahwin dengan perkahwinan yang sah. Atuk nenek Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkahwin dengan perkahwinan yang betul. Demikian sehingga kepada Nabi Adam perkahwinan tersebut adalah perkahwinan yang sah. Imam Ibn Katsir kemudian menyampaikan, bagi wanita-wanita yang telah menjadi istri kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, itu mereka yang telah diberikan mahar. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah berikan kepada mereka mas kawin, dan mas kawin yang diberikan oleh baginda Sallallahu Alaihi Wasallam kepada istri-istri baginda Sallallahu Alaihi Wasallam masing-masing adalah 12,5 uqiyah. 12,5 uqiyah lebih kurang bersamaan dengan 350 gram atau 360 gram, karena uqiyah satu standar perkiraan yang biasa digunakan oleh orang Arab pada generasi dahulu yang kemudian sudah tidak lagi digunakan, sehingga para ulama pun berselisih pandangan berkaitan dengan berapa kadar uqiyah yang dulu biasa digunakan pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi apa yang kita ketahui adalah setiap istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, setiap satu dari istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkahwin dengan mereka. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan nikah dengan mereka dengan memberikan mahar, dengan memberikan mas kawin emas sebanyak masing-masing
12,5 uqiyah atau lebih kurang. Setiap satu orang, mahar yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berikan kepada mereka adalah lebih kurang 350 gram ataupun lebih. Tadi kita sebutkan, ia karena ada perbezaan pandangan di antara para ulama mengenai kadar ukiyah yang biasa digunakan dulu pada masa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, karena standar pengiraan emas dan perak selepas generasi masa Rasulullah dan para sahabat dah bertukar. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu 'alaik." Dan di antara yang Allah halalkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah hamba-hamba perempuan yang engkau miliki dari apa yang telah dikurniakan Allah kepadamu sebagai tawanan perang. Di antara perkara yang ada dalam masyarakat dahulu adalah ketika terjadi peperangan dan musuh kalah dalam peperangan, selalunya yang mereka akan perlakukan terhadap musuh yang kalah dalam peperangan pada sebahagian keadaan adalah mereka akan dijadikan sebagai hamba abdi. Dan berkaitan dengan perkara ini, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, beliau berkata, ini bermaksud Allah telah menghalalkan bagi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam untuk memiliki tawanan wanita dari harta rampasan perang. Dan adakah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah melakukan perkara itu? Kita tengok di sini, Baginda Shallallahu Alaihi Wasallam memiliki Sofiyah dan Juwairiyah. Dan kedua perempuan ini asalnya adalah berasal dari tawanan perang yang kemudian dijadikan sebagai hamba abdi. Dua orang perempuan ini, yang pertama Sofiyah dan yang kedua adalah Juwairiyah, masing-masing datang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, datang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan meminta bantuan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk memerdekakan mereka, untuk membebaskan mereka. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersedia untuk memerdekakan mereka. Kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menawarkan kepada mereka untuk menjadi istri kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kedua perempuan ini berasal dari golongan Ahlul Kitab. Kedua perempuan ini berasal dari golongan Banu Israel. Kedua perempuan ini berasal dari golongan orang-orang Yahudi. Mereka berdua kemudian masuk Islam. Mereka berdua dimerdekakan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka berdua kemudian berkahwin ataupun menikah dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka di Madinah ketika itu, ketika mereka menyaksikan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkahwin dengan seorang perempuan yang asalnya adalah tawanan perang, maka mereka semua membebaskan hamba-hamba abdi mereka yang berasal dari tawanan perang tersebut, karena mereka mengatakan ini adalah saudara mara kepada istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga Aisyah radhiyallahu anha, istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, mengatakan dia adalah perempuan yang paling besar keberkatannya untuk ahli keluarganya, karena dengan perkahwinannya dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, umat Islam memuliakan istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan memerdekakan semua hamba abdi yang berasal dari keluarga perempuan tersebut. Dan pada ketika itu diriwayatkan lebih dari 100 ahli keluarga telah dimerdekakan di Madinah karena perkahwinan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan mereka. Dan Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam juga memiliki Raihanah binti Syam'un, dan ini pun berasal dari golongan orang-orang Yahudi. Berkaitan dengan Raihanah, ada perbezaan pandangan di antara para ulama. Perbezaan pandangan di antara para ulama ini terjadi karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terkadang tidak memberikan pengumuman kepada orang ramai tentang perkahwinan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Terkadang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika berkahwin dengan seseorang,
Nabi SAW hanya memberitahu kepada ahli keluarga baginda SAW atau orang-orang yang dekat dengan Rasulullah SAW. Berkaitan dengan Raihana, Rasulullah SAW asal dari Raihana adalah berasal dari kabilah Banu Nadir. Dan kita semua mengetahui Banu Nadir adalah di antara kabilah Yahudi yang ada di Madinah dahulu, yang mereka telah dihalau oleh Rasulullah SAW dari Madinah kerana telah melakukan pengkhianatan kepada Rasulullah SAW, telah melakukan pengkhianatan kepada umat Islam, melanggar perjanjian damai mereka dengan Rasulullah SAW. Sehingga para ulama berbeza pandangan berkaitan dengan status Raihana. Adakah dia adalah seorang hamba abdi atau istri kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Perbezaan pandangan ini penyebab utamanya adalah kerana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak membuat pengumuman berkaitan dengan perkara itu. Dan juga di antara penyebab utamanya adalah kerana Raihana radhiyallahu anha meninggal dunia pada masa kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga tidak banyak cerita tentang beliau. Berbeza dengan banyak istri-istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang lain, Sofiyah dengan Juwairiyah, yang mereka hidup lama selepas kematian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak pengetahuan mereka tentang status kedua orang tersebut nyata sebagai istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Demikian juga Maria Al-Qibtiyah, ibu kepada putra Nabi SAW, yaitu Ibrahim bin Muhammad, yang asalnya adalah perempuan hamba yang dihadiahkan oleh Raja Mesir kepada Rasulullah SAW. Kemudian dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, وَبَنَاتِ عَمِّكَ وَبَنَاتِ عَمَّاتِكَ وَبَنَاتِ خَالِكَ وَبَنَاتِ خَالَاتِكَ اللَّاتِي هَاجَرْنَ مَعَكَ. Dan telah kami halalkan bagimu untuk berkahwin dengan sepupu-sepupumu, yaitu anak-anak perempuan kepada bapa saudaramu dari sebelah bapa, serta anak-anak perempuan emak saudaramu dari sebelah bapa. Yang dari sebelah bapa maksudnya adalah dari kabilah Quraisy. Dan ada beberapa istri Nabi SAW yang berasal dari kabilah Quraisy. Dan anak-anak perempuan bapa saudaramu dari sebelah ibu, serta anak-anak perempuan emak saudaramu dari sebelah ibu yang telah berhijrah bersama-sama denganmu. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala berkaitan dengan perkara ini, beliau mengatakan, syariat Islam datang sebagai keseimbangan antara keterlaluan yang melampau dan kelonggaran yang berlebihan. Keterlaluan yang melampau dulu ada pada orang-orang Nasrani, di mana berkaitan dengan perkahwinan mereka memberikan syarat yang sangat ketat bahwa seseorang yang ada kedekatan kerabat, mereka tidak boleh berkahwin satu dengan yang lainnya. Mesti berkahwin dengan orang yang jauh. Adapun kelonggaran dulu ada pada sebahagian masyarakat orang-orang Yahudi, di mana sebahagian dari mereka memperkenankan seseorang untuk berkahwin dengan anak kepada adik-beradiknya. Artinya dua keadaan yang melampau, satu terlalu menghalang perkahwinan dan satu terlalu memberikan kelonggaran, sedangkan Islam adalah pertengahan, di mana Allah Subhanahu wa taala memberikan batasan kepada Rasulullah SAW, dia juga memberikan batasan kepada umatnya, golongan-golongan yang mereka boleh berkahwin dengannya dan golongan-golongan yang mereka tidak boleh berkahwin dengannya. Di dalam bahagian ayat tadi ada ungkapan allati hajarna ma'ak, yang bermaksud mereka yang telah berhijrah bersama denganmu. Perkataan berhijrah bersama denganmu ini difahami oleh para ulama dengan dua kefahaman yang berbeza. Ada yang memahami bahwa maksud hijrah di sini adalah telah berhijrah dari Mekah
ke Madinah. Dan itu adalah satu makna yang tepat karena dulu hijrah dari Mekah ke Madinah adalah perkara yang diwajibkan ke atas orang Islam. Dan makna yang kedua, maksud dari hijrah adalah meninggalkan kesyirikan, meninggalkan kekufuran, dan berpindah kepada agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pada makna yang kedua, itulah keadaan para istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebahagian dari mereka tentunya sebelum mereka masuk Islam, mereka berada dalam keadaan yang agama syirik, berada dalam keadaan agama Yahudi atau keyakinan-keyakinan lain yang bersalahan dengan Islam. Tapi mereka semua telah masuk Islam. Semua istri-istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan perempuan-perempuan tadi yang statusnya pun dikira oleh sebagian ulama sebagai hamba abdi pun mereka telah pun masuk Islam. Maka Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala menyebutkan dua makna yang tadi kita sebutkan tadi, bahwa Abu Razi dan Qatadah mengatakan bahwa yang dimaksud adalah perempuan-perempuan, wanita-wanita yang telah berhijrah ke Madinah bersama dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan itu keadaan sebahagian besar istri-istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang berasal dari masyarakat Mekah, seperti Hafsah radhiyallahu anha, seperti Ummu Salamah radhiyallahu anha, seperti Aisyah radhiyallahu anha. Mereka adalah perempuan-perempuan yang telah berhijrah dari Mekah ke Madinah. Atau dalam satu riwayat yang lain, Qatadah mengatakan bahwa maksud berhijrah di sini adalah meninggalkan kekufuran dan memeluk agama Islam. Jika kita ambil kepada makna yang kedua ini, maka kita akan tahu itulah keadaan semua istri-istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebahagian dari mereka dahulunya adalah orang Yahudi, sebahagian dari mereka pada masa jahiliyah dahulu adalah orang-orang musyrik. Tapi selepas mereka mendapatkan petunjuk yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka masuk Islam dan Allah Subhanahu Wa Taala memilih mereka untuk menjadi istri kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak hikmah dan pengajaran di sebalik Allah Subhanahu Wa Taala memperkenankan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk memiliki banyak istri. Di antara perkara yang paling nyata, di antara perkara yang paling utama adalah tugas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah untuk menyampaikan hukum hakam dan perincian hukum hakam. Sebahagian dari hukum hakam mudah untuk dilihat oleh kaum lelaki. Sebahagian dari hukum hakam hanya boleh dilihat oleh istri-istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kaum lelaki menyampaikan kepada kita banyak hukum hakam berkaitan dengan salat. Kaum lelaki banyak menyampaikan kepada kita banyak hukum hakam berkaitan dengan perjalanan Nabi SAW bermusafir. Banyak para sahabat Nabi SAW dari kalangan kaum lelaki yang memberikan perincian kepada kita tentang perjalanan haji dan umrah Rasulullah SAW. Tapi apa yang terjadi di dalam rumah tangga Rasulullah SAW? Tidak ada satupun kaum lelaki yang mengetahuinya, dan perkara-perkara seperti itu hanya diketahui oleh istri-istri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka selepas ketiadaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, para istri kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjadi guru kepada umat Islam, mengajarkan kepada mereka tentang adab-adab, tentang hukum hakam, tentang akhlak dan perbuatan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam bilik Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, di dalam rumah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, di dalam bilik air Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, perkara-perkara yang kaum lelaki tidak ada kemudahan untuk menyaksikannya pada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Allah Subhanahu Wa Taala kemudian berfirman, wa mra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Dan Allah telah menghalalkan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam mana-mana perempuan yang beriman
yang memberikan dirinya kepada Nabi SAW untuk Nabi berkahwin dengannya tanpa membayar mas kawin. Allah halalkan kepada Rasulullah SAW perkara ini. Tapi adakah Allah telah menghalalkan kepada Rasulullah SAW sesuatu bermakna Rasulullah SAW akan gunakan perkara yang Allah Subhanahu wa taala izinkan kepadanya untuk melakukannya? Rasulullah SAW bukan orang yang suka mengambil kesempatan dari izin yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya, dari kuasa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya. Kalaulah Nabi suka ataupun mahu berkahwin dengannya, dan perkahwinan yang demikian adalah khas bagimu semata-mata, bukan bagi orang-orang yang beriman secara umumnya. Dari sini, sebelum kita tengok kepada apa yang disampaikan oleh Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan perkara ini, saya ada sedikit buat catatan, nota berkaitan dengan beberapa perkara yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbeza dengan kita sebagai umatnya. Rasul Allah berikan kepadanya banyak perkara yang berbeza dengan kita umatnya. Sehingga pada perkara-perkara tersebut tentunya kita tidak sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun kita bersemangat mahu mengikuti Rasulullah pada segala perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ternyata tidak semua perkara yang Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah perkara yang Allah Subhanahu wa taala berikan juga kepada kita sebagai umatnya. Saya ringkaskan di sini perkara tersebut menjadi tiga perkara utama. Tiga perkara utama yang menjadi perbezaan antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kita sebagai umatnya. Yang pertama adalah berkaitan dengan an-nubuwah, ar-risalah, al-wahyu, al-ismah, perkara yang berkaitan dengan kenabian, kerasulan, wahyu, berkaitan dengan al-ismah. Maksudnya adalah Allah Subhanahu wa taala melantik Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi seorang nabi, menjadi seorang rasul. Allah berikan kepadanya wahyu. Perkara tersebut tentu berbeza antara Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kita sebagai umatnya. Rasulullah nabi, kita bukan nabi. Muhammad adalah seorang rasul, kita bukan rasul. Muhammad mendapatkan wahyu, kita tak dapat wahyu. Muhammad Allah turunkan kepadanya Al-Quran, kita tidak diturunkan kepada kita wahyu Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala pelihara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena kemuliaan dirinya sebagai seorang nabi dan rasul daripada melakukan perkara-perkara yang menjadi dosa. Sedangkan kita, umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita tidak terpelihara dari perkara itu. Banyak dosa dan kesilapan yang terjadi pada diri kita. Sebanyak apapun ketaatan kita sebagai seorang manusia biasa yang bukan nabi, ada kesilapan, ada kesalahan, ada dosa, sama ada sesuatu yang kita lakukan sedar bahwa itu adalah dosa, atau kita buat ringan perkara itu, tapi tentunya yang nyata adalah kita berbeza dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini perkara pertama. Perkara pertama yang membezakan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah berkaitan dengan status kita. Dia nabi, kita bukan nabi. Dia rasul, kita bukan rasul. Dia dapat wahyu, kita tak dapat wahyu. Dia Allah pelihara dari dosa dan kesalahan, kita manusia biasa, ada dosa, ada kesalahan. Kemudian yang kedua adalah berkaitan dengan sebahagian dari ibadah yang Allah Subhanahu wa taala syariatkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbeza dengan umatnya. Contoh yang pertama adalah berkaitan dengan pengharaman untuk memakan sedekah. Nabi sallallahu alaihi wasallam haram ke atasnya untuk memakan sedekah. Jika ada orang membayar sedekah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi akan terima sedekah tersebut dan Nabi wajib agihkan kepada orang lain. Tak boleh Nabi memakan sedekah, tak boleh ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memakan sedekah. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, kita semua
boleh makan sedekah. Apa maksud kita boleh makan sedekah? Adakah bermaksud kita boleh curi tabung yang ada di masjid, sedekah yang ada di masjid, kita gunakan untuk beli makanan lalu kita makan? Bukan itu maksudnya. Maksud kita boleh makan sedekah adalah, contohnya, jika ada seseorang hamba Allah mahu bersedekah makanan di masjid dan berkata kepada EJK masjid, malam ini saya nak sedekah makanan untuk semua jamaah yang ada di masjid. Dan kita solat malam itu di masjid itu, maka kita boleh makan makanan itu. Meskipun kita bukan orang fakir, kita bukan orang miskin, sebab dia bersedekah untuk jamaah masjid misalnya. Maka kita halal untuk memakan sedekah itu. Meskipun ia adalah diniatkan sebagai sedekah oleh orang itu. Beza dengan keadaannya orang mahu bersedekah untuk fakir miskin. Kita bukan fakir miskin, maka kita tak layak untuk mengambil apapun dari apa yang disedekahkan di situ. Karena sedekah tidak hanya boleh diberikan kepada fakir miskin, boleh juga sedekah secara umum seperti yang tadi kita sebutkan. Atau orang bersedekah menjemput anak-anak yatim untuk makan di masjid. Dan kemudian pihak penyelenggara dan orang yang bersedekah mengizinkan kepada semua orang ramai untuk ikut menjamu selera di situ. Itu artinya halal bagi kita untuk memakan sesuatu yang asalnya dia adalah sedekah. Beza dengan Nabi SAW. Nabi dan ahli keluarga Nabi SAW haram untuk memakan sedekah. Itu berkaitan dengan ibadah. Juga berkaitan dengan ibadah adalah Rasulullah SAW diberikan kuasa dan diperkenankan untuk menyambung puasa. Rasulullah diberikan kemampuan oleh Allah, kekuatan oleh Allah, dan diperkenankan oleh Allah untuk menyambung puasa. Apa maksud menyambung puasa? Maksud menyambung puasa adalah puasa beberapa hari secara berterusan tanpa berbuka. 3 hari berpuasa, tidak makan, tidak minum, selama 3 hari. 4 hari, 4 malam berpuasa, tidak makan, tidak minum. Itu dinamakan sebagai al-wisal. Sedangkan kita sebagai umat Nabi SAW, Rasulullah SAW larang kita daripada melakukan perbuatan itu. Contoh juga berkaitan dengan ibadah adalah mengikut kepada pandangan sebagian ulama, Allah mewajibkan kepada Rasulullah SAW untuk menunaikan solat malam. Allah wajibkan kepada Rasulullah SAW untuk melakukan solat malam. Solat malam wajib dilakukan oleh Nabi SAW mengikut kepada pandangan sebagian ulama. Ada perbezaan pandangan dalam isu itu, tapi apa yang pasti adalah Nabi SAW memang selalu solat malam sepanjang kehidupan Nabi SAW selepas diturunkan kepada Nabi SAW ayat Al-Quran surah Al-Muzammil, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Wahai orang yang berselimut, bangunlah untuk solat malam. Melainkan sebahagian masa yang engkau gunakan untuk tidur. Sejak diturunkan ayat itu, sehingga kematian Rasulullah SAW sama ada dalam tempoh masa 20 tahun atau 23 tahun atau 25 tahun, Nabi SAW sentiasa solat malam, sehingga sebagian ulama membuat kesimpulan berasaskan kepada ayat itu bahwa solat malam wajib bagi Rasulullah SAW. Itu di antara 3 perkara berkaitan dengan ibadah yang membezakan antara kita dengan Rasulullah SAW. Ada soalan berkaitan dengan sedekah tadi. Beza dengan zakat. Sedekah boleh diberi kepada semua umum. Soalan saya adalah, adakah lebih banyak pahala atau kita sedekah kepada fakir miskin daripada sedekah kepada orang umum? Pahala dia bergantung kepada keadaan. Boleh jadi sedekah kepada ahli keluarga kita sendiri lebih besar pahalanya dibandingkan kepada orang fakir miskin yang berasal dari orang fakir miskin yang tiada hubungan kerabat dari kita. Perbezaan pahala hanya Allah Subhanahu wa taala yang mengetahuinya.
Nabi SAW pernah bersabda yang lebih kurang maksudnya, dinar, dinar yang bermaksud uang dinar yang engkau infakkan di jalan Allah, dinar yang engkau infakkan kepada fakir miskin, dinar yang engkau infakkan kepada ahli keluargamu. Yang paling besar pahalanya, kata Rasulullah SAW, adalah apa yang engkau berikan kepada ahli keluargamu. Karena kita tahu mereka akan gunakan untuk perkara yang baik, karena kita tahu keperluan mereka akan perkara itu berbandingkan dengan keadaan orang lain. Tapi tentunya keikhlasan kita dalam memberi, Allah Subhanahu wa taala akan berikan pahala yang besar dan kebaikan yang terhasilkan dari sedekah yang kita berikan kepada fakir miskin, sehingga membuat mereka menjadi mampu untuk melakukan perkara-perkara banyak yang baik, maka di situ pun ada banyak peluang-peluang yang lain untuk kita melipat gandakan pahala yang kita dapatkan. Artinya, jika soalannya mana satu pahala yang lebih besar, tentunya ia berkaitan dengan banyak keadaan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, artinya jika ada ahli keluarga kita, ada kaum kerabat kita yang tengah berjuang untuk membiayai anak untuk sekolah, yang tengah berjuang untuk mengisi kekurangan yang ada di dalam kehidupan mereka, artinya sedekah kepada ahli keluarga, kepada kaum kerabat dalam banyak keadaan adalah lebih utama dibandingkan dengan bersedekah kepada orang yang jauh. Oke, tadi kita sebutkan tentang 3 keistimewaan Nabi SAW yang membezakannya dengan umatnya. Yang pertama berkaitan dengan kenabian, yang kedua berkaitan dengan beberapa urusan ibadah, dan yang ketiga adalah beberapa perkara yang berkaitan dengan rumah tangga, hukum hakam yang berkaitan dengan perkawinan. Artinya di antaranya adalah seperti yang tadi kita sebutkan, Allah memperkenankan kepada Rasulullah untuk berkahwin kepada lebih dari 4 orang istri. Itu membezakan antara Rasulullah SAW dengan umatnya. Dan yang kedua adalah perkara ini. Perkara ini di mana Rasulullah SAW diperkenankan, diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berkahwin dengan perempuan tanpa memberikan mahar. Tapi tadi kita sudah sebutkan semua istri Nabi SAW, meskipun Allah izinkan untuk tidak memberikan mahar, semua Rasulullah SAW tunaikan tanggung jawab dia sebagai suami kepada istri-istri baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Juga berkaitan dengan perkara ini, kita boleh tengok apa yang dikongsikan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Ini bermaksud dihalalkan bagi Nabi SAW untuk menikahi seorang perempuan beriman tanpa mas kawin jika perempuan itu menawarkan dirinya untuk dinikahi oleh Nabi SAW. Sesuatu yang diperkenankan oleh Allah kepada Rasulullah SAW, tak wajib bagi Rasulullah SAW untuk guna pakai keistimewaan yang Allah berikan ini. Rasulullah SAW tetap menjaga diri dia sebagai contoh tauladan kepada umat Islam. Rasulullah SAW pernah ada seorang perempuan datang kepada Rasulullah SAW seperti yang disebutkan dalam keadaan ini. Seorang perempuan datang kepada Rasulullah SAW dan meminta kepada Rasulullah SAW untuk menjadikan dia sebagai istri Nabi SAW tanpa dia menuntut apapun mahar dari Rasulullah SAW. Tapi Rasulullah SAW kemudian meminta izin untuk menikahkan dia dengan sahabat Nabi SAW. Ada sahabat yang meminta kepada Rasulullah SAW untuk menikah dengan perempuan itu. Maknanya tidak semua perkara yang Allah perkenankan Rasulullah SAW, Rasulullah SAW akan salah guna amanah, salah guna kuasa, salah guna kedudukan. Tapi Rasulullah SAW dia akan melakukan sesuatu
selepas memberikan banyak pertimbangan. Di antara pertimbangan-pertimbangan berkaitan dengan perkahwinan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan banyaknya istri-istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dengan demikian berkuranglah orang-orang yang memusuhi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebahagian dari istri-istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kaum kerabat mereka, bahkan sebahagian dari ayah-ayah mereka dulunya adalah orang-orang yang memerangi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi sekarang kedudukan mereka adalah bapa mertua bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga permusuhan mereka kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkurang. Qatadah berkata, ini menunjukkan bahwa tiada mana-mana wanita dibolehkan untuk menawarkan diri untuk dinikahi tanpa mas kahwin kecuali kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Qad alimna ma faradna alaihim fi azwajihim wa ma malakat aymanuhum." Sesungguhnya kami telah mengetahui apa yang kami wajibkan kepada orang-orang yang beriman berkaitan dengan istri-istri mereka dan hamba-hamba perempuan yang mereka miliki. Ini menunjukkan bahwa ada beberapa perbezaan dalam hukum hakam antara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan kita sebagai umatnya. Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan perkara ini, beliau mengatakan, Ubay bin Ka'ab, sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Mujahid, Al-Hasan, Qatadah, dan Ibnu Jarir berkata bahwa ayat ini merujuk kepada ketentuan, ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala berkaitan dengan perkahwinan umat Islam yang dihadkan kepada 4 orang istri sahaja. Berbeza dengan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan dan berikan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kita akan masuk kepada bagian akhir dari ayat. Allah Subhanahu Wa Taala, bagian akhir dari ayat tak ada pula dalam slide ini. Dalam nota yang ada pada tuan-tuan, bagian akhir ayatnya tentu boleh tuan-tuan dan puan-puan jumpai. Saya akan baca bagian akhir ayatnya dari nota yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Likaila yakuna 'alaika haraj wa kana Allahu ghafurar rahima. Yang bermaksud supaya tidak menjadi keberatan bagi kamu. Allah berikan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beberapa keistimewaan agar tidak memberatkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di sebalik kesusahan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pada perkara-perkara yang berkaitan dengan risalah, tanggung jawab untuk menyampaikan wahyu, tanggung jawab untuk menyampaikan agama, Allah Subhanahu Wa Taala berikan beberapa keistimewaan bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ingatlah, Allah adalah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Dan sebagai penutup, ada 2 pengajaran utama dari apa yang tadi kita pelajari. Yang pertama, syariat Islam, syariat Allah adalah seimbang dan penuh hikmah. Artinya Allah turunkan syariat kepada nabi-nabi terdahulu. Apa yang Allah turunkan kepada nabi-nabi terdahulu juga adalah syariat yang penuh dengan hikmah. Tapi bersama dengan perjalanan masa, umat-umat nabi terdahulu telah melakukan banyak perubahan pada syariat yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan. Maka Allah turunkan Nabi Muhammad SAW yang menetapkan tentang hukum hakam, terutamanya dalam pernikahan dengan cara yang adil, tidak keterlaluan seperti yang ada dalam beberapa tradisi yang lain, namun tidak juga memberikan kelonggaran selonggar-longgarnya. Dan pengajaran yang kedua adalah ketetapan khusus bagi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sama ada dalam perkara-perkara yang tadi kita dah sebutkan berkaitan dengan kenabian, berkaitan dengan sebahagian dari amal ibadah, dan berkaitan dengan pernikahan yang tidak berlaku bagi orang-orang mukmin yang lain. Allah berikan kepada Nabi SAW ketetapan khusus, tetapi baginda tidak menyalahgunakan kuasa yang Allah berikan, tidak menyalahgunakan kedudukan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepadanya.
Wallahu ta'ala a'la wa alamin yang boleh saya kongsikan dalam majelis ilmu kita di petang hari ini. Dan seperti biasa sebelum kita tutup, ada siapa di antara tuan-tuan dan puan-puan yang ada apa-apa soalan yang lain? Tengok sudah tak ada lagi soalan yang lain. Semoga ada manfaat, semoga ada kebaikan dari apa yang kita kongsikan, dari apa yang kita pelajari. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih Ustaz. Sama puan, syukran. Ustaz.